Gunakan gimmick perasmian dengan Melaka bakal memperkenalkan kawasan relax and chill berkonsepkan pelancongan kulinari di pekarangan Menara Taming Sari dalam usaha mewujudkan satu lagi tarikan industri pelancongan baru di negeri itu. Esko Pelancongan Warisan dan Kebudayaan Negeri Datuk Muhammad Jalani Khamis berkata Relax and Chill yang dijangka dilancarkan pada 15 Julai ini akan memfokuskan sebanyak 18 gerai menjual pelbagai barangan berbeza termasuk masakan kulinari bercirikan negeri Melaka. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas menghadiri Festival Masakan Warisan Melaka 2019 Anjuran Perbadanan Muzium Melaka di Perkarangan Muzium Rakyat Kompleks Warisan Badahilir pada Sabtu.